Hai, assalamualaikum. First of all, saya berbesar hati dapat berkumpul semua ramai-ramai ni. Thank you so much, especially to Datuk Khali dan juga Datuk Isti, Mama, Abah, the whole family, the whole friend yang sudi datang untuk menyambut birthday bidadari juga saya. Betullah tu. Okay, so kita mulakan dengan ni lah. Alhamdulillah tadi hujan sebenarnya, macam sedih juga. Tapi actually orang yang buat deko ni supposed to saya tak kemah, tapi saya degil. Tapi alhamdulillah kebetulan saya Allah Ta'ala dia membantu juga. Walaupun lewat sikit, okay lah. Kita still boleh boleh gather di bawah deko yang cantik ni, alhamdulillah. Okay, so kita nak nyanyi lagu berdeh untuk Suraya, okay? Jom. Boleh, jom. Jadi, to you, happy birthday to you, happy birthday. Happy birthday, baby! Thank you. Yeah.